Yes, welcome back to BGW Masa Masa Malaysia. I rindu anda semua. Yes, sangat busy pasal MCO sini tablo pergi sana tablo pergi. It's better stay safe, stay home and stay like a BGW fan. Okay, so apa yang anda tengok tadi adalah kacang kuda yang sedang boiling. So apa yang saya nak masak hari ini? Ini adalah satu masakan. I am sure all of you will love it. Okay, anda tahu kan kari dal? Of course, Malaysians know kari dal. Kari dal tu kita masak dengan kacang dal. Tapi hari ini saya nak masak kari dal. Kari dal dalam bahasa Tamil kita panggil sebagai sambar. I nak masak sambar dengan menggunakan kacang kuda. Yes, it's amazing. Trust me, I pernah masak berkali-kali, sangat sedap. So, as you can see, kacang kuda ni sedang boiling lah. Dekat-dekat satu jam lebih saya sedang mendidihkan air ni dan bagi dia boil untuk masakan kacang kuda ni. Pasal kacang kuda ni sangat keras, macam keras kepala. Okay, so first, I nak potong sekarang ubi kentang. Pasal ubi kentang dia akan ambil masa untuk masak. So, ubi kentang potong, semua dah dicuci tadi, so jangan risau. Okay, ni tak apa, kecil je, so boleh potong setengah. Ubi ni, ubi dari Australia, ubi kentang. Sebab tu cantik, tengok warna pun cantik, sangat cute, saiz pun kecil, rasa pun sangat sedap. Okay, potong setengah, masukkan. Saya suka ubi kentang, so sebab tu nak masuk banyak. Okay, masuk. Lagi satu, masuk juga. Let me see, cukup kata cukup. Okay lah, I rasa lagi satu lah ubi yang last sekali. Okay, ini pun masuk sekali. Okay, kacau dia, kacau dia kena all the time mendidih tau. Okay, so kacang kuda ni kalau anda tengok, tengok sekarang kulit dah keluar, dia macam dah hancur. So lagi kena boil sampai dia hancur habis-habis. Okay, okay, ubi dah masuk. Next kita nak masukkan carrot. Okay, carrot yang cantik, slim. Ini pun dari Australia juga. Yes, kita beli barang-barang Australia. Pasal Australia punya sayur semua memang sedap. Okay, so potong bulat-bulat lah macam biasa. Alright, alamak, lari pula carrot ni. Okay, potong bulat-bulat. Carrot memang sedap untuk sambal. Kalau buat sambal, kari dal, mesti kena ada carrot baru sedap. Okay, potong bulat-bulat. Okay, pasal carrot ni dia kena jadi lembut. Okay, potong lagi, potong lagi, potong lagi, potong lagi, potong lagi, potong lagi, potong lagi. Lagi sikit saja bagi habiskan semua satu carrot. Pasal ni carrot kecil kan, so cukup. Dah penat nak potong carrot pun dah penat. Ada lagi banyak kerja tau. Okay, there we go. Dan habis sikit lagi, sikit lagi. Okay, habis. Lepas tu masukkan semua carrot dalam kacang kuda yang panas-panas ni. Gaulkan sikit. Okay, tengok warna pun sekarang cantik kan. Sekali lagi lepas kita tumis barang masuk, dia nampak lagi cantik. Okay, next kita nak masukkan terung. Pasal terung pun akan ambil masa untuk masak. Okay, terung saya nak pakai dua lah, dua cukup. Potong. Okay, potong empat lah. Aku nak potong kecil pun boleh, perlahan. Okay, potong empat. Okay, dah masuk. Yes. And lagi satu terung on the way. Ini saya nak potong kecil sikit lah. Okay, terung pun fresh hari ni. Baru pagi tadi pergi beli dekat pasar. Okay, terung semua ambil. Masuk je semua. Okay, gaulkan. Yes, gaulkan. Okay, pasal terung semua akan ambil masa untuk masak. Okay, next kita nak gunakan kacang panjang. Kacang panjang actually very very tasty untuk sambal. Kari dal memang sedap. So I rasa 1, 2, 3, 4.
empat. Okey, potong empat dulu lah. Tengok macam mana cukup atau cukup. Okey, hari ni kacang dal ni. Kacang dal pula. Kacang kuda ni, I beli 200 gram. So, sukatan yang anda tengok semua ni adalah untuk 200 gram kacang kuda lah. So, siapa-siapa nak masak ke rumah, so please take note ah. Okey, so kacang panjang potong macam ni lah. Tak mau kecil sangat, tak mau panjang sangat. Okey. So, dia akan jadi lembut tau. So, masa makan dengan nasi, wah, memang sedap. Lagi kacang panjang, very high in protein also. So, very good for health. So, kalau anda tengok makanan hari ni ya, yang kari kacang kuda ni, ataupun sambar kacang kuda, memang berkhasiat. Pelbagai-bagai sayur-sayuran. Ada tomato, ada terung, ada carrot. Kacang kuda pun very high in protein. Bodybuilder semua tahu kan? So, very good to eat kacang kuda. Okay? So, kacang panjang ni semua, semua kita masuk. Semua kita masuk. Kena boil kan? Dia kena boil. Lepas tu, dia kena masak betul-betul. Okay. Kacau. I rasa, ladies and gentlemen, macam kacang panjang dah cukup lah. Anda tambah lagi dua. Okay. Dua. Tambah lagi dua kacang panjang. Potong sekali senang. Okay. Cak, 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 cak. So, sambal ni boleh makan dengan apa? Selalunya boleh makan dengan nasi. Boleh makan dengan tose, idli, chapati, roti naan, semua sudah. Lagi satu ada. Makan dengan roti gardenia. Oh, pagi-pagi very the sedap. Okay. Satu jatuh. Okay, ini kita buang. Okay, so lepas masuk kacang panjang, kacau lagi. Tengok. Wah, banyaknya sayur-sayuran. Banyak, so healthy. Okay. Sementara tunggu dia mendidih betul-betul, kita masukkan bawang putih. Okay. Tumbuk satu, dua, and tiga. So, kita masuk tiga dulu. Ha? Okay, tiga dulu. Yang tiga bawang putih ni, kita simpan untuk tumis lagi. Okay, kita simpan dulu. Ha? Lepas tu, masuk sikit turmeric. Turmeric, ya. Di mana suruh saya? Okay, nasib baik. I tak lupa. Okay. Masuk turmeric sikit. Kalau tak ada, tak ada warna kari dal. Ha, okey. Masuk turmeric. Turmeric pun baik untuk antivirus and good for immune system. It's a very good antiseptic, okey? Okey, kunyit cukup. Jangan terlalu banyak-banyak selagi dia jadi terlalu kuning. Terlalu kuning, nak makan pun tak rasa sedap lah. Pasal selagi masa tumis, kita nak taruh cili. Ah, letak sini pula. Letak sini. Next, kita masukkan tomato satu biji. Okay. Potong kecil-kecil lah. Okay. Serabai, potong serabai pun tak ada hal. Potong dan masukkan semua tomato. Okay. Then, of course, kita kena gaul. Okay. Gaul, gaul, gaul. Bagi dia mendidih. Okay. So, sekarang anda tambah air sikit. Dia nak boil kan. Sayur pun ada banyak. Tambah air sikit. Kacau lagi sekali. Okay. And then kita nak tutup sekejap. Okay, dah betul-betul masak. Sementara tu, I nak potong bawang. Okay, bawang merah ni untuk kita tumis. So, kalau nak masak kari dal, kita ada two section. First, kari dal lah ataupun sambar. I pun selalu keliru. Pasal anda boleh panggil sebagai kari dal lah, tapi substitute kita pakai kacang kuda. So, untuk masak sambal kacang kuda ni ada dua step lah. First, masak itu kacang kuda dengan sayur-sayuran. Second step tu, barang untuk tumis. Yang tumis ni sangat penting pasal yang barang tumis ni yang bagi rasa yang padu untuk sambal tu, okay? So, bawang semua potong kecil-kecil macam ni. Kalau expert, taulah boleh potong cepat macam saya. Kalau baru-baru, sila potong slow-slow ya. Apalagi potong jari pula. Hospital pun tak ada tempat, semua yang COVID case, ada banyak-banyak case admin, tak ada tempat untuk tidur. So, please be careful lah. Please be careful masa potong bawang merah.
स्पेशली यंग बरू बरू यंग मुड़ा मुड़ा तो कला तापले पोतों तापा तेरा हाल आधा मिशन है पोतों बाप जाम दे वाले पोतों बोले बेटी जे लाज़ादा शॉपिंग सुमो आधा डॉक्टर रिगे दिखा दिखा मिचन दूर जे ओके बावंग मेरा ऑलमोस्ट डन ओके कितना पोतों पोतों लागी सिकेट ओके ini semua barang tumis lah so I siap-siap potong so soal lagi senang okay bawang putih as usual lah BGW style kita kena tumbuk okay 1 2 3 tumbuk 1 2 3 tumbuk alamak satu terbang 1 2 3 tumbuk okay siap lepas tu tomato pula kita kena potong kecil yang ni pula untuk tumis tadi kita taruh untuk rebus bagi dia masa ini untuk tumis so potong kecil dia senang tumis lah okay macam ni cukup. So tadi dah masuk satu, ini lagi satu lah. So jangan lupa, I hari ni pakai berapa gram kacang kuda? 200 gram kacang kuda. Jangan lupa ya, very very important. Okay, tomato dah potong kecil. Okay, let's check our kacang kuda apa cerita pula. Okay, tengok. Semua sayur pun almost masak. Terung pun almost masak. Wah, bawang ni pun hebat. Amazing. Okay, sekarang saya nak masukkan garam. Okay, masukkan satu sudu kecil dulu lah. Sekali lagi kalau tak cukup, kita tambah lagi. Okay. Kacau. Okay, wah, saya memang dah lapar lah sekarang. Okay, next kita untuk tumis lah. Ada bagi tahu kita nak bawang, lepas tu bawang putih, and itu tomato. And kita nak pakai cili kering. So cili kering, kalau nak pedas ambil banyak cili kering. Kalau nak lagi pedas boleh campur cili padi lah. Cili padi bagi lagi umf. Tapi sambal pedas sangat pun dia tak sedap. Sambal ni kena sweet-sweet sikit, kena ada banyak fiber vegetable baru bagus. Okay, I rasa cili kering tambah lagi sikit. Hari ni I nak makan pedas. Okay, cili kering lepas tu itu adalah. Dan daun kari ini pun untuk tumis, kita ambil siap untuk ditumis. Okay, last kali kita kacau. Jom tengok macam mana keadaan kita punya kacang kuda. Oh, sedap. And panas, tengok. Kacang kuda dah hancur almost. Almost getting ready. Sayur pun dah nak masak lah, tengok. Tomato pula. Tengok terung dia warna pun dah tukar. Kalau macam ni, terung dah nak masak. Okay. So, carrot pun almost getting cooked. Okay. Potato pun almost ready. Let's check the potato. Okay, kata okay. Dah lembut, tengok. Okay, so sekarang kita letak tepi sekejap and then kita nak start dengan kerja tumis. Okay, so let me take banyak panas, tutupkan api dulu, sekali lagi kain ni bakar pula. Okay, letak sini, ambil kuali ni pula, ni non-sticky, so senang untuk masak. Nyalakan api. Okay, so kita nak masukkan minyak. Okay, ladies and gentlemen, cantik tak saya punya minyak botol lah. Tapi ini bukan bulb ya, ini minyak. Banyak mahal. Import dari mana? Korea. Import dari Korea, dah lupa. Okay, so masukkan minyak. Okay. Minyak ni lebih sikit lah pasal ada banyak benda untuk tumis kan. Kalau minyak kurang, tak sedap. Tumis tak sedap. Okay. Api naik sikit. So, bahan ni yang first kita nak taruh adalah halba campuran. Yeah, so untuk sambal, halba campuran ni sangat penting. So Indian food dah mesti ada spices. So untuk sambal kita dah pakai yang kayu manis, so cengkeh semua dah pakai. Untuk sambal kena ada halba campuran. Okay, ladies and gentlemen, boleh dengar tak sebenarnya anjing sedang menyala pasal dia sudah bawa makan, dia sudah lapar. I akan masak cepat-cepat. Actually, saya punya anjing kucing, dia orang pun makan sambal sebenarnya. Memang sedap. Okay, kita masukkan halba campuran. Okay. Satu sudu lah. Lama. Belum panas lagi, tak apa. Panas dah. Satu. And dua. Okay. Kita buat sangat rich dengan spices. Sebab tu dua sudu halba campuran. Okay. Kacau sikit. Boleh dengar bunyi ya? Yes. Okay. So yang master semua dia kena tutup. Okay. So lepas halba campuran, kita kena masukkan bawang putih yang telah ditumbuk oleh BGW tadi. Okay. Masukkan bawang putih pula. Okay. Tumis bawang putih.
I memang suka aroma bawang putih yang sedang tumis. Aroma dia memang bagus. Okay. And next will be kita masukkan bawang merah semua, okay? Bawang merah semua kita masukkan. Okay, I potong tadi 3 bawang merah. Jangan lupa ya, 200 gram kacang kuda, 3 bawang merah besar. Okay. Kalau nak masuk bawang kecil pun boleh, lagi sedap juga. Okay. So, kena pecahkanlah bawang ni. Ha, kalau tak dia lekat, susah untuk tumis. Okay. Alright. Okay, sementara kita tunggu bawang merah tumis, anda tengok sekejap mana cuci cili kering. Okay. Alright. So, cili kering telah dicuci. So, senang je. I potong cili kering semua setengah. Okay, potong setengah cukup. Just cut into half. Yes, macam ni je. Then, masuk. Okay. Ambil. Potong setengah. And then, masuk. Lagi dua. And masuk. Okay. Masuk cili kering. Gaul. Gaul bagi dia tumis elo-elo. Okay. Yes. Okay. Bau cili kering pun dah keluar. Okay. So, lepas taruh cili kering, apa lagi kita nak masukkan? Dah tengok lah, semua dah siap di sini, okay? Semua dah dipotong, okay? So, lepas cili kering, I nak masukkan daun kering yang fresh dari kita punya garden. Kita ada satu pokok besar daun kering. Daun kering pula, daun teri di belakang rumah. So, I ambil dari garden saja. Cang, jimat duit lah. Tadi potato carrot semua dari Australia mahal-mahal. So, okey lah daun kering. Daun kering. Daun kering, I don't know why I keep saying daun kering. Pasal tadi taruh cili kering kan? Dia sudah confused. Daun kari, okey. So, gaul tapi daun kari ni dah cukup. Kita masukkan lagi satu tangkai. Zap. Boom. Okey, dah masuk pula. Okey, kacau, kacau, kacau. Ah, aroma amazing. Sangat amazing, fantastic, betul. Kalau tak percaya, cuba di rumah, anda boleh tahu, okay? Kacau, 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 okay? So, the bawang looks nice. Okay, sekarang, kita masukkan pula tomato tadi, okay? Semua tomato rasa masuk. Alright, api sudah naik maksimum, okay? Tumis. Yes. So, tu bawang merah tu jangan bagi masak banyak sangat. Okay, dia kena in between lah. Kalau dia hangus sangat pun tak sedap. Alright. So, ini dia main thing untuk kita punya sambal kacang kuda. So, sekarang kita nak masukkan masala. Masala tu adalah bukan masala problem tau. Masala powder. So, kita ada chili powder. And also, kita nak masukkan chicken masala. So, untuk sambal, pakai chicken masala lagi sedap, iaitu serbuk kari ayam. So, dia bagi very very nice taste, okay? Okay, so berapa sudu? Okay. Satu, dua. Tengok ni sudu kecil, bukan sudu besar. Yes. Then, chili powder, I masuk satu. Okay, biar gaul dulu. Tengok warna dia okey tak? Kalau tak okey, tak cukup, I akan tambah lagi sikit. Tak cukup lah, ladies and gentlemen. Kita kena tambah lagi satu curry powder and also chili powder. Okay, that's it. Gaul, gaul. Okay. Sekarang dia dah macam kering kan? Okay, bagi gaul lagi sikit. Okay. Kita punya masala sekarang almost ready. Tengok masala hebat kan? Looks good. So, simple je masala ni. I rasa 10 minit, 5 minit macam tu boleh dah siap masala ni. Okay. Bagi dia panas lagi sikit. Kita kena letak balik barang-barang. Pasal kita punya kitchen selalu kena simpan kemas kan? Okay, sekarang
Ini barang kita ambil keluar, kita masukkan balik, kita punya sambar kacang kuda dalam api. So, dia akan mendidih sekarang. Okay? So, apa yang kita nak buat sekarang adalah masukkan semua masala ini dalam kita punya sambar kacang kuda yang telah mendidih so long. Okay? So, masukkan semua. Yes. That's it, ladies and gentlemen. Sekarang kacau semua. Yeah. Tengok warna dia. Sekarang kacau, kacau, kacau. And this looks amazing. Tu dia kita punya sambal. So, kena tunggu dia mendidih lah. Sementara tu, I nak masukkan sikit lagi sikit garam. Let me see garam cukup ke? Confirm dah cukup. Tadi taruh sikit saja kan? Okay, jom saya tambah satu lagi sup. Alright. Kacau. Yeah. Okay, kita kena tunggu dia mendidih. Tunggu dia mendidih. Sementara tu, let me prepare saya punya nasi. Yeah. Nasi saya dah masak awal-awal. Okay. Cang-cang-cang. Saya punya plate dah siap. Look at it. Nasi panas-panas. Makan sambal dengan nasi yang panas memang hebat. Okay. Let me try first lah. Macam mana rasa sambal dengan nasi panas ni. Okay. I nak makan sikit dulu. Sekali lagi lepas program, kau hantam lah. Okay. Alright. Kita punya sambal kuda dah start mendidih. Okay. Sekarang kalau anda tengok, kacang semua dah hancur. Kalau lagi hancur, lagi saya tengok dah hancur. So, kalau dah hancur yang potato, ubi kentang, tengok terung pun dah masak. Kalau semua dah masak, dah siap lah itu je. Okay, so let me try. Dia sedang mendidih tapi boleh try lah pasal kari dah siap. Okay, saya nak taruh sikit dulu. Check it out. Warna pun dah nampak cantik. Boleh tahu rasa dia. Tengok pun boleh tahu rasa dia. Okay. Biar saya cuba dulu. Let me take my sudu lah pasal sangat panas. Tak boleh pakai tangan. Okay, let me try this. Oh, looks amazing. Oh, sedap, sedap, sedap. Fantastic. Actually, ladies and gentlemen, saya ada satu acar saya selalu makan. Acaran mango acar. Acar ni sangat sedap. Dia buat menggunakan mango, fresh apple mangoes. Eh? So, I nak cuba sambar ni sekarang dengan acar ni. Memang power acar ni. Okay. Aroma pun memang sedap. Fully homemade. No preservatives. Eh? Tengok warna. Okay, masukkan acar. Makan dengan sambar yang hebat ini. Oh, I tell you, this is killer. I tamo side dish lah hari ni. Ini cukup. Sambar, acar ini dah cukup. Tengok. Tengok. Kacang kuda sedang boiling. Semua dah okay. Boiling. Semua dah masak. So, biar saya ambil satu terung. Okay. Masuk satu terung. Masuk satu carrot sikit. Okay. Hancurkan semua. So if you see ya, sambar kacang kuda ni very healthy pasal full of fiber. Tengok berapa jenis vegetable kita masukkan. Okay. Tambah lagi sikit acar. Acar ni siap masukkan cili padi lagi. So kalau nak pedas, ambil yang cili padi. Tengok. Ada cili padi. Cili padi pun ada bang. Jangan main-main acar ni. Okay. Sedap gila. Ni rasa dia macam makanan temple. Selalu Thai busa macam tu dekat kuil lah dia orang dalam makanan. Sambal dia memang hebat. Sebab tu orang queue macam tu. I boleh rasa-rasa tu. Lepas tu, apa yang beza daripada dal adalah rasa kacang kuda tu. Memang hebat. Cuba di rumah anda. So, if you have any comments, please comment under my comment section. And also, kalau anda nak saya masak satu masakan yang baru,
தொழுங்களா கமெண்ட்ஸ் ஐ கேன் இன்ட்ரடியூஸ் மோர் ரெசிபி தேங்க் யூ ஃபார் வாட்சிங் திஸ் இஸ் த ஒன் அண்ட் ஓன்லி பிஜி டபிள்யூ ஐ மீன் யுவர் சம்மர் கச்சன் குடா டசியா போ சைனிங் ஜெம்பூர் மக்கள் அக்கடா சின்ன senang dah alamak tak boleh makan tak boleh datang pasal MCO jangan silap hari bulan keluar sana sini ya lepas tu jadi viral kena pergi kos bayar denda tahulah duduk rumah masak makan healthy senang ok let me enjoy my lunch thank you for watching and yeah jangan lupa ya asal ni you boleh cari you boleh beli you makan sekali baru you tahu makan sekali baru you tahu